Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ada orang menulis, habislah Taqiyuddin, kata mereka. Ini semua gara-gara Suhaili akhirnya jawab sindiran Taqiyuddin. Kata Suhaili, kami tak kejar jawatan kabinet. Suhaili memberitahu Taqiyuddin. Ini semua gara-gara sindiran Taqiyuddin. Saudara, sokongan 5 wakil rakyat Perikatan Nasional PN daripada Parti Bersatu terhadap Perdana Menteri Anwar Ibrahim bukan bagi mengejar jawatan dalam kabinet. Sebaliknya, hanya mahu peruntukan membantu rakyat, kata ahli Parlimen Labuan, Suhaili Abdul Rahman. Suhaili yang kini telah pun digantung 6 tahun daripada Bersatu berkata, beliau bersama 4 lagi tidak pernah meletakkan syarat seumpama itu. Sambil menegaskan keputusan melantik seseorang ke dalam pentadbiran Putrajaya adalah prerogatif Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri Malaysia. Selain Suhaili turut menyokong Kerajaan Zahari Kecik dari Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid Kuala Kangsar dan Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal Bukit Gantang. Jadi kita yang berlima tidaklah meletakkan syarat atau harapan bagi sokongan dilantik. Tapi jika ada itu satu pengiktirafan. Nampak buruk jika kami nyatakan bahwa kami tidak dilantik, tidak boleh macam itu. Sedangkan masa buat pengisytiharan, kita sokong Perdana Menteri demi dapatkan peruntukan untuk kawasan. Itu kena konsisten, katanya kepada FMT. Sehubungan itu, beliau menganggap kekecewaan Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berhubung tiada seorang daripada 5 ahli parlimen PN menyokong Anwar dilantik dalam kabinet minggu lalu hanya sebagai provokasi. Saya akan terus sokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim walaupun tidak diberi apa-apa jawatan demi kestabilan politik dan kebaikan rakyat, kata Suhaili lagi. Nampaknya memang kecewalah Taqiyuddin Hassan. Sementara itu, Syed Hussein pula menyifatkan kenyataan Taqiyuddin yang mendakwa Wakil Rakyat Perikatan Nasional PN yang menyokong Anwar wajar mendapat tempat sebagai positif. Kalau kenyataan beliau minta kerajaan bagi jawatan, baguslah maknanya. Maknanya saya daripada PN dan dia menyokong. Itu kenyataan positif daripada Setiausaha Agung PAS. Saya menghargai pandangan dia, katanya. Suhaili jawab sindiran Taqiyuddin. Saudara-saudara sekalian, adakah dengan sindiran daripada Taqiyuddin ini secara tidak langsung atau tanpa sengaja boleh menyebabkan dorongan kepada ahli parlimen PAS pula untuk menyokong Anwar Ibrahim? Kerana apabila Syed Hussein memberikan kenyataan, menyifatkan kenyataan bahawa kenyataan Taqiyuddin yang mendakwa wakil rakyat PN yang menyokong Anwar Ibrahim wajar mendapat tempat adalah sebagai positif, adakah dengan itu akan mempengaruhi pula minda dan pemikiran wakil rakyat daripada PAS dan tiba-tiba pula mahu menyokong Anwar Ibrahim? Jangan-jangan lain yang Taqiyuddin mau maksudkan, lain pula yang kena. Jangan-jangan dia cuba untuk memalukan 5 ahli parlimen Perikatan Nasional yang sudah menyokong Anwar Ibrahim ini, tapi beliau pula yang berterima pada. Jangan-jangan tindakan Taqiyuddin ini memakan diri sendiri. Jangan-jangan akibat daripada kenyataan beliau ini betul-betul pula jadi doa yang makbul. Jangan-jangan doa yang makbul itu benar-benar terjadi dan akhirnya salah seorang daripada 5 ahli parlimen Perikatan Nasional yang menyokong Anwar Ibrahim ini benar-benar pula dapat jawatan, benar-benar pula dapat jawatan-jawatan JLC ataupun paling mengejutkan mungkin kalau dapat menteri ataupun timbalan menteri. Siapa tahu?
itu rezeki mereka yang pastinya lebih menyakitkan hati Taqiyuddin kalau benar berlaku. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pastinya laporan pada pagi ini akan membuatkan Perikatan Nasional terduduk, tak mampu lagi bercakap apa-apa, tak mampu lagi mau menembak Anwar, tak mampu lagi untuk bangkit semula. Manakan tidak, ini yang telah pun Anwar lakukan dalam tempo beberapa hari. 5 hari saja lawatan Anwar ke Jepun telah pun berjaya meraih potensi pelaburan sebanyak 6.56 bilion ringgit. Bayangkan 5 hari saja Anwar Ibrahim di Jepun sudah berjaya meraih potensi pelaburan sebanyak 6.56 bilion. Siapa Perdana Menteri yang pernah lakukan sehebat itu? Saya tiada buat kajian. Anda boleh bantu saya buat kajian. Adakah Perdana Menteri-Perdana Menteri sebelum ini mampu menyaingi Anwar? Khususnya Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri yang ada dalam Perikatan Nasional seperti Muhyiddin Yassin. Saya tidak mempunyai maklumatnya. Anda boleh bantu saya. Adakah Muhyiddin mempunyai rekod sebaik Anwar Ibrahim? Anda pasti mempunyai maklumatnya. Saudara-saudara sekalian, kita berbangga karena mempunyai Perdana Menteri seperti Anwar Ibrahim. Dengan kepadatan jadwal beliau, dengan kesibukan beliau dalam negara, di luar negara, beliau benar-benar committed. Mahu membangun Malaysia semula, mahu menjadikan Malaysia bangkit semula sebagai harimau yang mengaum di Asia, bahkan di seluruh dunia. Hari ini terbukti. Bukan cakap kosong, tapi luar biasa. Bukan seperti orang-orang lain, khususnya pembangkang. Banyak bercakap, tapi hasilnya tara ada. Lewat lawatan kerja 5 hari Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Jepun, amat memberangsangkan dengan potensi pelaburan bernilai RM 6.56 bilion. Dengan ini, jumlah keseluruhan pelaburan dari Jepun ialah RM 29.56 bilion. Hubungan Malaysia-Jepun kini termeterai dengan kerjasama pelaburan perdagangan, pendidikan dan teknologi. Di Jepun ini pelaburan sedia ada, nak tunggu dikembangkan atau ditambah. Dalam pertemuan di Kuala Lumpur atau di Tokyo, saya ingat 80 hingga 90 penambahan pelaburan di Malaysia, kata Anwar. Di Jepun nak tunggu dasar yang jelas. Kata Anwar Ibrahim. Contohnya syarikat ROHM Wako di Kelantan. Soal pelaburan kita persoalkan. Malah kita galakkan dan beri jaminan tambahan untuk terus melabur, katanya dipetik utusan online. Anwar berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri majlis ramah mesra bersama diaspora Malaysia di Tokyo. 3 syarikat korporat Jepun, ROM Wako, NEC Co. Ltd. dan Mitsui & Co. yang sudah mempunyai pelaburan di Malaysia juga menunjukkan kesediaan untuk menambah pelaburan mereka. Anwar telah menyertai pertemuan bersemuka dengan ahli perniagaan dan kapten industri di Tokyo, termasuk wakil ROM Wako yang merupakan pelabur terbesar sektor semikonduktor di Kelantan dan dengan kilang di Pengkalan Cepah, Kelantan. Menurutnya, tahap persahabatannya dengan Perdana Menteri Jepun Fumio Kishida meningkatkan pelaburan, kerjasama dan rangkaian strategik untuk negara. Kata Anwar, saya ingat diplomasi durian itu berjaya. Umpama liputan media di sini sangat positif terhadap Malaysia berbanding sebelum ini. Jadi saya anggap pertemuan sebelum ini di Jakarta dan Kuala Lumpur dan pertemuan di sini pada saya sangat menggalakkan, katanya. Untuk rekod, ini merupakan lawatan rasmi sulung Perdana Menteri ke Jepun sejak memegang jawatan itu
pada 24 November tahun 2022. Saudara-saudara sekalian, wajar kita memberikan sokongan, wajar kita memberikan pujian kepada Anwar Ibrahim kerana kecekalan dan kehebatan beliau membawa pelaburan yang membanggakan Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat pagi, salam jutra. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini paling mengejutkan kita. Sejak Anwar Ibrahim merombak kabinet beberapa hari yang lepas, inilah kejutan yang paling besar. Kejutan itu ialah melibatkan Tokmat Muhammad Tokmat yang dipanggil Tokmat ini, yaitu Naib Presiden UMNO. Dialah yang paling kejutan besar. Beliaulah yang paling kejutan besar, selain daripada ditukarkan daripada portfolio Menteri Pertahanan yang kini telah ditukarkan kepada Menteri Kementerian Luar pula. Hari ini kita digemparkan pula dengan laporan yang betul-betul mengejutkan. Laporan ini menulis daripada Esro Awani, Tokmat belum jejak kaki ke pejabat baru sejak dilantik Menteri Luar. Apa cerita nih? Cerita ini sehingga ada yang menulis dalam ruangan komen, kata mereka, merajuk ke, adakah Tokmat sakit hati ke, kata mereka. Sebenarnya itu semua adalah salah. Tokmat belum menjejakkan kaki ke pejabat baru sejak dilantik Menteri Luar bukan karena merajuk, bukan juga kena sakit hati, tapi karena sangat luar biasa rajinnya. Beliau belum sempat sebenarnya menjejakkan kaki ke pejabat beliau kerana selepas beliau dilantik, beliau terus menjalankan tugas dan dibawa oleh Anwar Ibrahim menjalankan tugas. Inilah menteri yang kita mahu. Bukan menteri yang dilantik duduk-duduk di pejabat, duduk-duduk kena aircon dan sebagainya. Duduk-duduk hanya menikmati gaji buta, itu kita tak nak. Yang kita mahu seperti Tokmat, luar biasa. Baru dilantik sudah menjalankan tugas dengan begitu hebat dan luar biasa sekali. Beginilah yang kita mahu. Ini ceritanya. Biarpun belum lagi menduduki pejabat barunya, Menteri Luar yang baru dilantik, yaitu Datuk Seri Muhammad Hassan atau Tokmat, melaksanakan tugas dengan lancar dan di Tokyo menjadi medan ujian untuknya. Tokmat kini merupakan sebahagian daripada delegasi rasmi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam lawatan kerja mereka ke Jepun. Peralihan penting ini berlaku susulan pelantikan Muhammad ataupun Tokmat sebagai Menteri Luar baru-baru ini. Satu peranan yang digalas beliau selepas rombakan kabinet diumumkan dua hari sebelum perjalanan ke Tokyo. Beliau menggantikan Datuk Seri Zamri Abdul Kadir yang dilantik sebagai Menteri Pendidikan Tinggi. Ketika ditanya mengenai peranan barunya semasa majlis minum petang di Aspora Malaysia di sini, Muhammad ataupun Tokmat secara berseluruh berkata, saya belum lagi menjejakkan kaki di pejabat baharu saya di Putrajaya. Tetapi saya sudah ada di sini sekarang sebagai Menteri Luar. Oleh kerana kesuntukan masa selepas pelantikannya dan lawatan kerja ini, Muhammad berkata beliau tidak berpeluang untuk bertemu dengan pegawai-pegawai kementerian itu atau membuat persiapan terlebih dahulu. Bagaimanapun di Jepun, beliau dapat memperuntukkan masa daripada jadual padatnya termasuk bertemu dengan Kapten Industri bersama Perdana Menteri dan menghadiri perjumpaan di Kementerian Luar Jepun dengan rakan sejawatnya Yoko Kamikawa. Apabila ditanya mengenai pertemuannya dengan Yoko, Tokmat berkata tiada masalah kerana saya pernah berjumpa dengan Yoko sebelum itu semasa saya Menteri Pertahanan. Semasa lawatan itu, sidang kemuncak peringatan ASEAN, Jepun dan mesyuarat pemimpin komuniti SIFAR Emisi Asia menawarkan sebuah platform terbaik untuk Muhammad membiasakan diri dengan rakan-rakan sejawatnya dari negara-negara ASEAN. Saudara-saudara sekalian, inilah
penjelasan pencerahan mengapa Tokmat belum menjejakkan kaki ke pejabat baru sejak dilantik menteri luar. Bukan karena merajuk, bukan juga karena menghilangkan diri, bukan juga karena sakit hati, tapi karena kehebatan dan luar biasanya Tokmat. Terima kasih Tokmat karena sanggup berkorban untuk kami semua. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.